Di Melaka, kira-kira 10,000 pengunjung memeriahkan sambutan Hari Kebangsaan di Dataran Pahlawan Bandar Hilir. Majlis diserikan dengan pelbagai pengisian menarik dalam membangkitkan semangat patriotisme. Majlis sambutan turut dihadiri Yang di-Pertua Negeri Tun Dr. Khalil Yaakob dan Ketua Menteri Adli Zahari. Ia bermula dengan pemeriksaan pembarisan kawalan hormat Regimen Kedua Kor Amur Diraja Angkatan Tentera Malaysia ATM Kem Terendak oleh Tun Dr. Muhammad Khalil. Seterusnya bacaan ikrar oleh 11 pelajar dari Sekolah Tinggi Melaka diiringi laungan Merdeka sebanyak 7 kali. Sambutan turut dimeriahkan dengan persembahan khas Sayangi Malaysiaku, Malaysia Bersih membabitkan 203 peserta terdiri daripada pelajar sekolah dan pasukan kuaya dari agensi kerajaan. Acara diteruskan dengan perbarisan dan perarakan melibatkan 177 kontijen dengan lebih 8,500 anggota dengan jarak 3 km di jalan kota.